Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung lagi perbahasan Kitabul Iman bab yang ke-15 dan kita baca hadis yang ke-21 sahaja. Cumanya hadis tu ringkas dan kita baca dah bahasa Arab. Hadis yang panjangnya ada dalam Bukhari Muslim juga, tempat lain lah. Hadis panjang ni gini lah, kita baca terjemah. Sebelum ni kita baca Arab, panjang sangat dah. Kita baca terjemah pula dah. Okey, bermaksud dan Suwaid bin Sa'ad meriwayatkan padaku, dia berkata, Hafs bin Maisarah meriwayatkan padaku daripada Zaid bin Aslam daripada Attab bin Yasar daripada Abu Sa'id Al-Khudri bahawa sekelompok manusia di zaman Rasulullah SAW bertanya, wahai Rasulullah, apakah kami akan dapat melihat Rabb kami, Tuhan kami lah, pada hari kiamat nanti? Bila Rasulullah SAW menjawab, apakah kamu berdesak-desakan dalam melihat matahari di siang hari yang terang tanpa awan? Nah, tengok matahari, kita tengok matahari ke bulan, tak berdesak, dapat nampak belakang dah. Mereka menjawab tidak. Wahai Rasulullah, beliau pun berkata, apakah kamu berdesak-desakan dalam melihat bulan di malam purnama yang tidak ada awannya? Nah, tengok. Bulan malam purnama lah, tak ada awan ke apa dah. Mereka menjawab, tidak berdesak lah, tidak lah. Lalu baru bersabda, Nabi bersabdalah, tidaklah kamu berdesak-desakan dalam melihat Rabb kamu, melainkan sebagaimana kamu tidak berdesak-desakan dalam melihat salah satu dari keduanya. Nah, dari matahari dan bulan tu lah. Jadi serupa, kita boleh tengok matahari relax je. Boleh duduk Amerika boleh tengok, duduk Malaysia boleh tengok dah. Gitu juga duduk mana-mana boleh tengok. Begitu juga orang yang tengok bulan pun begitu juga. Maksudnya Allah SWT ni akan tak berdesak pakai nampak belakang lah. Nah. Pada hari kiamat nanti, seorang penyeru akan menyerukan, hendaklah setiap umat mengikuti sesuatu yang dahulu mereka sembah. Hingga tidaklah ada seorang pun yang menyembah selain Allah berupa berhala dan patung, melainkan mereka akan terjerumus ke dalam neraka. Hingga tidak ada yang tersisa seorang pun kecuali orang yang menyembah Allah sahaja, sama ada dia orang yang baik ataupun orang yang jahat, dan sisa-sisa ahli kitab lah. Lalu orang Yahudi dipanggil dan ditanyakan kepada mereka, apa yang dahulu kamu sembah? Mereka menjawab, kami dahulu menyembah Uzair, putera Allah. Nah, maka dikatakan, kamu telah berdusta. Allah tidak mengambil isteri dan anak. Dah. Lalu apa yang kamu inginkan? Mereka menjawab, kami haus, wahai Rabb kami, berilah kami minum. Lalu mereka diberi isyarat pada sesuatu yang membuat mereka hilang dahaganya. Mereka kemudian digiring hingga ke neraka dah. Macam ikut air dah. Padahal ikut-ikut tu masuk neraka dah. Seakan-akan fata morgana sahaja mereka ikut. Sebahagian mereka memukul sebahagian lain, lalu mereka terjerumus ke dalam neraka belaka. Kemudian kaum Nasrani atau Kristian dipanggil. Lalu mereka ditanya, apa yang dahulu kamu sembah? Mereka menjawab, kami dahulu menyembah Al-Masih, putera Allah. Lalu dikata kepada mereka, kamu telah berbohong. Allah tidak mengambil isteri dan anak. Maka dikatakan kepada mereka, apa yang kamu inginkan? Mereka menjawab, kami haus, wahai Rabb kami, Tuhan kami, berilah kami minum. Beliau bersabda, lalu diisyaratkan pada mereka, tidaklah kamu minum. Dan mereka dikumpulkan di neraka Jahannam juga dah. Seakan-akan neraka tersebut fata morgana, ni macam perhati air dah. Fata morgana, pakai gigi situ tak ada air. Begitulah gigi fata morgana. Nah, cari air, terkabang masuk neraka. Yang mana sebahagian mereka memukul sebahagian lain, lalu jatuhlah ke dalam neraka hingga tidak tersisa melainkan orang yang menyembah Allah dari kalangan orang baik dan orang yang fajir, baik atau jahat apa, semua Allah. Tinggal apa waktu lah. Allah lalu mendatangi mereka dalam rupa yang paling dekat, dengan rupa yang pernah mereka fikirkan. Allah berfirman, apa yang kamu tunggu? Padahal setiap umat mengikuti apa yang mereka sembah. Mereka berkata, wahai kami memisahkan diri dari manusia di dunia ketika kami dalam keadaan paling memerlukan pada mereka, akan tetapi kami tidak bersama dengan mereka. Maka Allah berfirman, aku adalah Rabb kamu. Maka mereka berkata, aku berlindung pada Allah darimu. Kami tidak akan menyekutukan Allah dengan sesuatu pun. Mereka berkata begitu 2 kali atau 3 kali, sehingga sebahagian mereka hampir-hampir berbalik. Maka Allah bertanya, apakah kamu mempunyai tanda yang dapat kamu kenal dengan dia dengannya? Mereka menjawab, ya. Maka disingkatkanlah betis Allah, sehingga tidak tersisa orang yang sebelumnya bersujud kepada Allah dari dalam dirinya ikhlas, kecuali Allah izinkan baginya untuk bersujud. Orang Islam pakai sujud belakang lah. Dan tidak tersisa orang yang sebelumnya bersujud kerana ego dan riak, kecuali Allah jadikan punggungnya keras seperti sekeping papang. Orang ego, riak ni orang ulama lah, orang akad ni ulama dah.
Ada hak penyakit ego, riak dah. Berasa ujub, apa dah. Tak boleh nak sujud dah. Setiap kali hendak bersujud, dia terlentang dah. Kemudian mereka mengangkat kepala mereka dan Allah telah merubah kepada mereka kepada rupa yang mereka yakini buat pertama kalinya semasa dunia. Jadi, ikut apa yang mereka yakin lah. Ubah muka lah. Rupa. Allah berfirman, aku adalah Rabb kamu. Maka mereka berkata, engkau Rabb kami. Kemudian dibentangkan jabatan di atas Jahannam dan berlakulah syafaat. Aku adalah Rabb kamu. Maka mereka berkata, engkau Rabb kami. Kemudian dibentangkan jambatan di atas Jahannam. Dan berlakulah syafaat pada saat itu. Maka mereka mengucapkan, ya Allah, selamatkanlah, selamatkanlah. Ada yang bertanya, wahai Rasulullah, apakah jambatan itu? Beliau menjawab, tempat yang licin dan dapat menggelincirkan. Di sana terdapat besi-besi pencakar, besi-besi pengait dan duri seperti terdapat pada pohon-pohon berduri Najat. Ada pohon-pohon berduri lah. Jadi masa tu, atas neraka Jahannam itu ada pohon berduri, besi-besi pencakar, besi-besi pengait dan berduri seperti terdapat pada pohon berduri di Najat. Maka orang mukmin itu akan melepasinya dalam sekelip mata, seperti kilat, seperti angin, seperti burung, seperti kuda-kuda yang berlari kencang dan kenderaan lain yang laju. Maka orang Muslim akan ada yang selamat, ada yang terkoyak-koyak, tertunda dan ada yang terlempar ke dalam neraka Jahannam. Sehingga ketika orang-orang mukmin terbebas dari neraka, maka demi zat yang jiwaku berada di tangannya, tidak ada seorang pun daripada kamu yang begitu gigih memohon kepada Allah dalam menuntut haknya, melainkan pada hari kiamat kelak ia akan bersungguh-sungguh meminta kepada Allah untuk melepaskan saudara-saudaranya yang berada dalam neraka dia. Sungguh-sungguh doa minta supaya lepas saudara adik-beradik dia, anak-beradik dia, lepas dari neraka dia. Mereka berseru, wahai Rabb kami, mereka selalu berpuasa bersama-sama kami, bersalat bersama-sama kami dan berhaji bersama-sama kami. Maka dikatakan kepada mereka, berkeluarkanlah orang yang kamu kenal. Rupa-rupa mereka hitam legam kerana terpanggang oleh api neraka. Mereka mengeluarkan begitu ramai orang yang telah dimakan neraka sampai pada pertengahan betisnya dan sampai kepada kedua lututnya. Kemudian mereka berkata, wahai Rabb kami, tidak tersisa bagi lagi seorang pun yang telah engkau perintahkan kepada kami. Kemudian Allah berfirman, kembalikanlah kamu. Maka barang siapa yang kamu temukan dalam hatinya kebaikan seberat 1 dinar, maka keluarkanlah dia. Mereka pun mengeluarkan sejumlah orang yang begitu ramai. Kemudian mereka berkata, wahai Rabb kami tidak meninggalkan dalamnya seorang pun yang telah engkau perintahkan pada kami. Kemudian Allah berfirman, kembalilah kamu. Maka barang siapa yang kamu temukan dalam hatinya kebaikan seberat 0,5 dinar, maka keluarkanlah dia. Maka mereka pun mengeluarkan sejumlah orang yang begitu ramai. Kemudian mereka berkata lagi, wahai Rabb kami tidak menyisakan dalamnya seorang pun yang telah engkau perintah kepada kami. Kemudian Allah berfirman, kembalikanlah kamu. Maka siapa saja yang kamu temukan dalam hatinya kebaikan seberat biji jagung, keluarkanlah. Maka mereka pun kembali mengeluarkan sejumlah orang yang begitu ramai. Kemudian mereka berkata lagi, wahai Rabb kami tidak menyisakan dalamnya kebaikan sama sekali. Dan neraka tak ada kebaikan. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, jika kamu tidak mempercayai hadis ini, silalah kamu baca ayat bermaksud sungguhnya Allah tidak menganiaya seseorang pun walaupun seberat zarah. Dan jika ada kebajikan seberat zarah pun, nescaya Allah akan melipat gandakannya dan memberikan dari sisinya pahala yang besar. Surah An-Nisa ayat 40. Allah lantas berfirman, para malaikat, Nabi dan orang-orang yang beriman telah memberikan syafaat. Sekarang yang belum memberikan syafaat adalah zat yang maha pengasih. Kemudian Allah menggenggam satu genggaman dari dalam neraka. Dari dalam tersebut Allah mengeluarkan satu kaum yang sama sekali tidak melakukan kebaikan dan mereka telah bertukar menjadi seperti arang hitam. Allah kemudian melemparkan mereka ke dalam sungai di depan syurga yang disebut dengan sungai kehidupan, Ma'ul Hayah. Mereka kemudian keluar dari dalam sungai macam biji yang tumbuh di tepian sungai. Tidaklah kamu lihat ia tumbuh menjalar di bebatuan atau pepohonan mengejar sinar matahari. Yang terkena sinar matahari berwarna kekuningan dan kehijauan. Sementara yang berada dalam bayangan tidak kena sinar matahari berwarna putih. Para sahabat kemudian berkata, wahai Rasulullah, engkau seperti pernah mengembala di arah orang-orang Badui. Beliau menunjukkan mereka kemudian keluar dari seperti mutiara. Sementara di tengkuk-tengkuk mereka ada tanda-tanda yang dapat diketahui oleh penduduk syurga.
Mereka adalah orang-orang yang Allah telah merdekakan dan Allah masukkan ke dalam syurga tanpa sebarang amalan dan kebaikan sama sekali. Allah kemudian berkata, masuklah kamu ke dalam syurga. Apa yang kamu lihat, maka itu akan kamu miliki. Mereka pun menjawab, wahai Rabb kami, sungguhnya engkau telah memberikan pada kami sesuatu yang belum pernah engkau berikan pada seorang pun dari penduduk alam ini, alam raya ini. Allah kemudian berkata, bahkan apa yang telah kami siapkan untuk kamu lebih baik dari ini semua. Hak nampak depan mata tu jauh lebih hebat. Mereka kembali berkata, wahai Rabb, apa yang lebih baik dari ini semua? Allah menjawab, redha aku. Selamanya aku tidak akan murka kepadamu lagi. Muslim berkata, aku membacakan hadis ini daripada Isa bin Hamad al-Zughbah al-Misri yang berkenaan dengan syafaat. Aku kata kepadanya, aku sampaikan hadis ini darimu bahawa engkau pernah mendengar daripada Lais bin Sa'ad, daripada Khalid bin Yazid, daripada Sa'ad bin Abi Hilal, daripada Zaid bin Aslam, daripada Atta bin Yasar, daripada Abi Sa'id al-Khudri, bahawasanya beliau berkata, wahai Rasulullah, apakah kami akan melihat Rabb kami? Rasulullah SAW bertanya kembali, apakah kamu terganggu dalam melihat matahari di hari yang siang, hari yang cerah? Kami menjawab tidak. Kemudian aku melanjutkan hadis tersebut hinggalah selesai. Dan hadis tersebut semakna dengan hadis Hafs bin Maisarah. Beliau menambahkan setelah perkataannya, tanpa sebarang amalan dan kebaikan sama sekali. Kemudian dikatakan kepada mereka, bagimu apa yang kamu lihat dan seperti itu bersamanya. Abu Sa'id berkata, aku mendapat tahu bahawa jambatan itu lebih kecil dari rambut dan lebih tajam dari pedang. Dalam hadis lain tidak ada redaksi. Mereka berkata, wahai Rabb kami, engkau telah memberikan pada kami sesuatu yang tidak diberikan pada seorang pun di alam raya ini. Dan kalimah setelahnya lah tak ada dalam riwayat hadis Sa'id Lais bin Sa'ad. Isa bin Hamad menyetujui. Abu Bakar bin Abu Syaibah juga meriwayatkan kepada kami, katanya Ja'far bin Aun meriwayatkan kepada kami, katanya Hisham bin Sa'ad meriwayatkan kepada kami, katanya Zaid bin Aslam meriwayatkan kepada kami. Sama dengan isnad keduanya seperti makna hadis Hafs bin Maisarah. Sampai kepada kalimah yang terakhir lah. Dan di sana terdapat sedikit sebanyak penambahan dan pengarangan. Rujuk hadis riwayat Sunan ni, hadis riwayat Sunan dah. Lihat Al-Awwab at-Tarajim jilid 1 muka 139 hingga 150. Fathul Bari jilid 1 muka 172, Amdatul Qari jilid 1 muka 168 hingga 169, Irsyadus Sari jilid 1 muka 153, Syarah Ibn Battal jilid 1 muka 174 hingga 75, Al-Kawaikib ad-Darari jilid 1 muka 115, Lami' ad-Darari jilid 1 muka 57 hingga 59, Kashful Bari jilid 2 muka 107 hingga 113, Nasrul Bari jilid 1 muka 257 hingga 248. Setakat itu dulu. Lepas ni kita sambung hadis yang ke 22. Hadis yang ke 22 ni. Tadi kita baca kira hadis yang satu ni. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.